Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada awak semua yang ada dekat depan mata cikgu ni. Okay, sekarang pukul 11.36 pagi. Okay, jam cikgu pun 11.36 pagi. Cikgu, pagi-pagi ni kita nak cerita apa cikgu? Pagi-pagi ni sebelum cikgu nak bercerita dengan awak, cikgu nak tanya awak dulu. Awak semua berada dalam keadaan macam mana? Sihat ke? Sihat sejahtera ke? Sihat walafiat ke? Sihat ke? Okay. Hai Esther. Hai Izwana. Okay. Lupa pula nak cakap. Selamat pagi, sempat lagi ni nak cakap selamat pagi. Cikgu, kenapa suara bergema? Bergema eh? Rasa macam okey ke cikgu punya suara ni? Ke dia bergema-gema yang macam cikgu dalam gua ke cikgu? Gitu. Okey ke suara cikgu? Hai Alia Natasha. Hai Alia. Alia sihat? okey tak suara cikgu? Okay, testing, 10A+, 9A+, SPM, Love Bio, gitu. Okay, kita main wave sikit. Okay, hai Ayuni Atika, kita jumpa kat sini pula, ya? Okay, so, hari ni kita nak belajar apa? Pagi ni kita nak belajar apa, cikgu, pagi-pagi ni? Okay, so, pagi-pagi ni kita nak buat, tu Ayuni Atika dah komen, part 2 pula. So, kelas tadi, siapa yang join kelas OTC tadi tu lah. Suara cikgu tak okey. Ya ke tak okey? Macam tak best eh suara cikgu. Kalau macam ni okey tak? Sekejap eh. Kalau macam ni okey tak? Okay, jumpa cikgu lagi eh. Semua masih dengan cikgu lagi. Okey je cikgu. Okey tak apa. Yang penting suara cikgu ni awak dapat dengari, cikgu dapat sampaikan dengan baik. Boleh? Okey. Okey doki. Sekejap eh, cikgu tengok second device. Alright. Okey. So, hari ini cikgu dah kali ketiga dah cikgu ulang ni. Hari ni kita nak belajar apa? Cikgu nak sambung. Bukan cikgu nak sambung. Cikgu, okay. So, mungkin sebab tadi ada mic kot kat situ. So, cikgu dah cabut dah. Thank you, Esther. Okay, so hari ni cikgu nak ajar dan berkongsi dengan awak semua contoh soalan berkaitan dengan ini. Sejenis makhluk yang bermula dengan huruf E, berakhir dengan huruf E juga. Enzyme, dua life in one. You ni mesti dekat dalam kelas lain kan? Kalau student OTC tadi kita ada prep. So masa prep tadi kita dah belajar. Okay, kita dah belajar tentang sedikit lah. Cikgu dah ajar sikit tentang enzyme. Yang mana ada kaitan dengan soalan-soalan kat sini. So soalan ni merupakan soalan SPM sebenar 2016 tak silap cikgu? 2016 ke 2018? Cikgu pun tak ingat sangat, tapi dia 2000 something lah. Yang pastinya bukan tahun 1999. Okay? Right, so cerita tentang enzyme. Apakah perkara yang awak belajar dalam enzyme? Cikgu buat revision sikit, boleh? Kalau awak student form 4, awak ikut syllabus KSSM, pegang cakap cikgu. Kalau awak student form 4, belajar enzyme, syllabus KSSM, enzyme dalam bab 5. Yang mana awak belajar tentang metabolism dan juga enzyme. Metabolism tu ada catabolism, ada anabolism, okay? And awak belajar tentang enzyme. Untuk student form 5 yang tengah tengok cikgu sekarang ni, ini merupakan syllabus KBSM. Okay, KBSM bab 4, yang mana awak belajar dalam bab komposisi kimia dalam sel. Okay, so first thing first cikgu nak tanya dulu. Sekejap eh. Kenapa lah benda ni stuck? Okay, tak apa. So, first thing, cikgu nak tanya awak dulu. Cikgu tulis kat sini lah eh. Okay. So, cikgu buat macam ni. Okay. Alright. Tak tegak. Sekejap. Cikgu buat macam ni. Okay, tegak.
Alright, so enzyme. Cikgu nak tanya dulu, apakah ciri-ciri umum yang awak kena tahu tentang enzyme? Apakah ciri-ciri umum yang awak kena tahu tentang enzyme? Apa ciri-ciri umum yang awak kena tahu tentang enzyme? Kalau cikgu lukis enzyme dekat sini, okay, ini enzyme. Enzyme dia macam ni. Contoh, ini enzyme. Okay. Right, jom kita berkenalan dengan pakcik enzyme ni. Ni gigi dia. Nampak tajam tapi tak berapa tajam sangatlah. Dia sangat jinak, okey? So kita tanya dia, Cik Enzyme, apakah ciri-ciri awak? Guna sikit apa tu? Aizal Faizal kata guna sedikit bermaksud enzyme digunakan dalam kuantiti yang sedikit. Okey. Alright. Small amount. Okey, enzyme digunakan dalam kuantiti yang sedikit. Kenapa dia digunakan dalam kuantiti yang sedikit? Dalam kuantiti yang sedikit. Kenapa dia digunakan dalam kuantiti yang sedikit? Jom fizik and bio at the same time. Korang ni memang ada kuasa superpower, tak tahulah. Boleh grab dua benda dalam satu masa. Diperbuat daripada protein. Okay, alright. Diperbuat daripada protein. Yes, betul. Okay, secara spesifiknya cikgu nak tanya, enzim diperbuat daripada protein. Protein ada 4 struktur. Struktur primer, sekunder, tertiary dan juga quaternary. Yang mana satu? Enzim, struktur primer ke, struktur sekunder ke, struktur tertiary ataupun struktur quaternary? Quaternary structure, tertiary structure, secondary structure dengan primary structure. Which one? Yeah. Kalau student KSSM, ini tak termasuk dalam awak punya syllabus. So, awak boleh pass this question. Probably boleh jadi new knowledge untuk awak lah. But, ni secara spesifiknya cikgu tanya untuk student form 5 KBSM ni. Okay, yang mana? Enzyme, dia terbina daripada protein. Yes, betul. Tapi struktur yang keberapa? Ganggulah mic. Izwana kata tertiary kot. Tertiary ke kot? Okay. Thank you, Izwana. Betul ke? Betul ke, Ida? Hai, Shafira. Betul ke, Ida? Digunakan dalam kuantiti yang sedikit. Tindak balas berbalik. Berbalik. Kenapa dia digunakan dalam kuantiti yang sedikit? Sebab tindak balas yang dilakukan oleh enzyme adalah bersifat berbalik. Bila sebut berbalik, terus ingat arrow yang macam ni. Ni, lepas tu arrow ni. Bermaksud contoh kalau katakanlah nak hasilkan maltosa dekat sini. Maltosa, kita perlukan 2 glukos. Tambah 2 glukos. So, glukos tambah glukos dapat maltosa. Siapa enzim yang tolong? Enzim yang tolong namanya maltase. Boleh, Shafira, no problem. As always, cikgu akan save life ni. Okay, maltase. So, the same enzyme will be used untuk breakdown maltosa ni pergi kepada 2 molekul glukosa. Sampai situ clear, sampai situ dah boleh ingat sikit, dah boleh recall sikit. Yes, yes, yes. Of course, yes. Korang memang awesome. Okay, so, tindak balas berbalik. That's why enzyme digunakan dalam kuantiti yang sedikit. Kenapa nak kena guna banyak-banyak? Kalau diorang boleh digunakan banyak kali. Cikgu suka guna analogi. Contoh, awak ada kasut. Adakah hari ni awak pakai kasut tu, petang nanti nak pakai kasut, beli kasut baru? Takkan awak masih lagi guna kasut yang sama? Betul? Okey, lepas tu awak nak keluar esok. Awak guna kasut lain ke? Tak, awak masih guna kasut yang sama. Cikgu nak tanya awak, kasut awak mesti sama dengan saiz kaki awak, betul?
Kasut awak mesti sama dengan saiz kaki awak. Kalau awak ada adik umur 2 bulan, dia pakai kasut. Muat tak awak nak pakai kasut adik yang 2 bulan tu? Tak boleh. Tak boleh. Kenapa? Sebab tak muat. Ya, buang kasut lama. Okey. Tak muat. Tak boleh. Awak tak boleh guna kasut kaki. Tak boleh guna kasut adik awak yang umur 2 bulan tu. Sebab apa? Sebab saiz dia lain. Sama juga macam enzyme. Enzyme dia bertindak secara spesifik. Bertindak secara spesifik. Kenapa dia bertindak secara spesifik? Sebab dia ada tapak aktif yang spesifik. Okey, sebab dia ada tapak aktif yang spesifik. Tapak aktif yang spesifik. Cikgu, English boleh tak cikgu? Sekejap eh, cikgu tulis yang Malay, kejap lagi cikgu translate. Okey? Tapak aktif yang spesifik. Sampai sini nampak kan? Okey, nampak. Tapak aktif yang spesifik. Ha, okey. Sama juga macam kaki awak. Awak punya saiz kasut awak, saiz kasut awak 7. Adik awak yang umur 2 bulan tu, saiz kasut dia umur 2 bulan lah. Awak tak boleh pakai kasut dia, dia pun tak boleh pakai kasut awak. Sebab apa? Sebab tak muat. So, sama juga macam enzyme. Enzyme dia hanya akan menerima substrat yang boleh berikatan dengan tapak aktif dia yang spesifik. Cikgu, boleh tak bagi tahu saya tapak aktif tu yang mana? Tapak aktif yang ini. Yang ini, yang gigi dia tu. Yang gigi dia yang nampak macam garang tapi tak garang tu. So, ini ialah tapak aktif. Bukan tapak kasut dia, tapak aktif. Ataupun active site. Okey, tapak aktif. Ataupun active site. Okey, sampai sini clear. Sampai sini clear. Okey, Izzuddin cakap, ya, buang kasut lama. Kat sini cikgu nak bagi tahu. Enzyme, dia tak akan dimusnahkan melalui satu tindak balas. Membawa maksud, contoh. Enzyme maltase ni, dia memangkinkan tindak balas yang ini, daripada glukosa nak jadi maltosa. Daripada maltosa nak jadi glukosa. So, kita guna enzim yang nama dia maltase ni. Soalan cikgu, adakah maltase ni lepas dah complete satu reaction, satu tindak balas, dia akan musnah, dia akan hilang? Pause kejap video ni, jawab dulu. Lepas tu play balik. Ya, dia tak akan hilang, dia tak akan rosak. Sama macam kasut kita, sekali pakai dia tak akan rosak, betul? Kecuali kalau awak punya kasut tu, awak jalan-jalan-jalan nampak api. Awak pun ambil awak punya kasut tu, letakkan dalam api lah. Rasa macam kasut tu dia akan bertahan lama. Kasut saya ni kalis api. Macam tu, kasut kalis api. Besi ke? Kalau besi pun kita tak boleh nak letak kaki dalam tu kan? Okay, so cerita dia ialah enzim dia tak akan rosak. Kecuali dalam beberapa keadaan. Contoh, temperature terlalu tinggi. Suhu terlalu tinggi. Contoh, suhu terlalu tinggi melebihi 60 dan ke atas. Menyebabkan enzim tersebut akan ternyah asli ataupun dia akan denatured. Okey, so bila mana enzim tersebut denatured, kalau cikgu boleh bayangkan dalam bentuk contoh enzim kita yang comel kat sebelah tu kan. Okey, ni enzim. Okey, lepas tu awak tadi kan awak letak api dekat bawah tu. Okey, awak letak api kat bawah ni kan. Contoh api ni dia punya temperature 60 degree. Okey. So apa yang akan berlaku kepada enzim ini ialah molekul-molekul yang membina enzim ni mereka akan pecah. Ikatan dia tu putus.
same goes to kat sini. Kan semua ni kan molekul-molekul yang membina. Okay, so dia pun pecah-pecah menyebabkan struktur enzim ini akan berubah. Okay, struktur enzim ni akan berubah termasuk including dia punya tapak aktif. So cerita dia tadi kita cakap tapak aktif enzim tersebut dia akan berikatan dengan substrat yang aktif. Dan substrat tu dia kenal enzim dia yang mana. Tapi kalau enzim ni tadi dia dah terkena suhu yang tinggi, yang mana dia punya tapak aktif pun akan berubah bentuk. Contohnya gigi dia cantik macam tu, tiba-tiba gigi dia jadi macam ni. Macam ni kan. Sebab dia dah mengalami ternyah asli, denatured. Bila dia denatured, dia punya tapak aktif dah jadi macam ni, dah bertukar bentuk. Okay, so apa yang akan berlaku ialah molekul ni, contoh ini molekul yang biasa datang dekat dia, datang, apa hal gigi jadi macam tu? Kenapa dengan kau ni enzim? Aku tak kenal kau. Lari, dia pun lari. Tak boleh lah, tindak balas berlaku. Kenapa? Sebab suhu tinggi. Okay, so kalau dalam keadaan suhu normal, maksud cikgu 37 ke, 37 ke bawah ke, 40 ke, keadaan enzim tersebut masih lagi dalam keadaan belum ternyah asli. Bermaksud tindak balas masih lagi berlaku. Okay, boleh. Dah boleh recall sikit-sikit. Kesian enzim ni, tengok ni. Okay. Sampai situ boleh recall eh? Boleh? Boleh tahu, korang semua memang awesome. Okay. Apa lagi ya nak cerita tentang enzim? Cikgu, dia punya ciri-ciri umum tu banyak, cikgu. Banyak. Apa kata cikgu nak bagi tahu satu lagi ciri umum yang penting. Ada banyak lagi kan? Ada banyak lagi lebih daripada 6. Ada 8 tak silap cikgu. Tapi check dekat dalam buku. Okay? Tapi cikgu nak bagi tahu ciri yang seterusnya, which is ciri yang paling penting. Yang keempat, okay, enzim ini ciri dia ialah dia merupakan seketul pemangkin. Dia ialah pemangkin. Pemangkin atau English dia ialah catalyst. Yang mana kerja pemangkin ni ialah dia akan memangkinkan tindak balas. Cikgu, saya tak faham memangkin tu apa, pemangkin tu apa, katalis tu apa. Okey, maksud katalis ataupun pemangkin ialah kalau cikgu cerita contoh polis kerja dia tangkap orang jahat, contoh. Cikgu, kerja cikgu ialah mengajar awak. Engineer kerja dia ialah membina struktur bangunan. Okey, arkitek kerja dia ialah mereka struktur, reka bentuk bangunan. Doktor kerja dia ialah merawat pesakit. Enzim ataupun pemangkin kerja dia ialah, thank you Izzuddin, mempercepatkan proses tindak balas. Kerja dia ialah mempercepatkan proses tindak balas. Contoh, cikgu ambil yang glue-glue tu tadi. Glue tambah glue. Glue bukannya gam tau. Glue ni glukosa. Jangan salah faham. So, glukosa tambah glukosa, dia akan jadi maltosa. Okay, maltosa. Okey, contohlah ini dalam keadaan, ini dalam keadaan tanpa enzim, without enzim, for example, untuk complete this reaction, probably dia ambil masa, mungkinlah dia ambil masa 1 minit. Okay, alright. So, cikgu comparekan dengan another reaction whereby, okay, cikgu ambil lagi glukosa tambah glukosa. Okay, nanti dia akan hasilkan maltosa. Cuma beza dia ialah cikgu letak enzim. Okay, cikgu letak enzim. So, enzim dia
Maltese. Okay? Alright. So, siapa boleh bagi tahu cikgu agak-agaknya ialah, okay, agak-agaknya ialah berapa tempoh masa yang diperlukan untuk satu tindak balas ni dijalankan? Kalau tanpa enzim 1 minit, kalau ada enzim, cikgu pemangkin saya. Awak pun pemangkin cikgu. Okay? Ada enzim. So, dia akan jadi kurang daripada 1 minit. For example, probably 10 saat je dah settle. Contoh. Okay? Contoh. Okay? So, inilah yang dimaksudkan enzim merupakan pemangkin. Enzim merupakan catalyst. Enzim is a catalyst whereby dia catalyze reaction tersebut. Dia memangkinkan tindak balas tersebut. Dia mempercepatkan tindak balas tersebut. Okay? So, kalau tanpa enzim, tak ada enzim, 1 minit nak complete kan? Ni, kalau ada enzim, 10 saat je. Cepat. Siapa yang tak nak cepat-cepat? Semua orang nak cepat-cepat kan? Ha, okay? Syafira kata 30 saat. Syafira kata kurang sikit. Yes, dia akan kurangkan masa untuk tindak balas yang complete tu berlaku. Sampai sini clear? Clean and clear? Clean and clear? Clean and clear? Clean and clear? Ha, Cikgu Padang ni boleh eh? Cikgu Padang. Okay. So, itu yang dimaksudkan dengan pemangkin. Okay, cikgu tulis dekat sini. Okay, mempercepatkan tindak balas. Okay, mempercepatkan, nampak? Okay, tindak balas. Ataupun speed up reaction, tindak balas. Okay, speed up reaction. Okay, alright. So, boleh tak kita... Cikgu, maltase tu enzim ke? Yes, betul Lilian. Maltase tu enzim. Cikgu, macam mana saya nak kenal pasti sama ada? Contoh kalau dia cakap maltosa dengan maltase. Mana satu enzim? Okay, kat sini ada tips. So, maltosa, contoh ini maltosa ni bahan. Okay, bahan. Bahan. Okay, bahan ni kalau awak ingat lagi kumpulan disakarida di bawah karbohidrat. So, ini ialah kumpulan disakarida. Okay, so ini bahan. Enzim maltase. Kenapa? Sebab awak nak kenal enzim senang je. Belakang tu mesti ASE. Okay, so ini enzim. Yang ini bahan. Okay, alright. Berbeza sedikit dengan contoh kalau macam enzim pepsin, renin, yang itu berbeza sedikit. But most of the enzyme, nama dia belakang mesti ada ASE. Okay, alright. Okay, okay. Jom kita discuss soalan. Alright. So tengok soalan ni. Dia kata rajah di bawah menunjukkan tindak balas enzim R terhadap substrat R. Enzim R? Oh, okay. Menunjukkan tindak balas enzim R terhadap substrat R. Kenapa cikgu tulis R? So, ini reaction of enzim K, sayang. Sorry. Ini enzim K. Okay, enzim K. Terhadap substrat P. Substrat P. Okay, so ini enzim K, ini substrat P. Okay, so soalan dia tanya, cikgu boleh tolong terang sikit tentang cofaktor? Boleh, tapi sekejap bagi cikgu habis ni dulu eh. Okay, so soalan ni tanya, namakan substrat P dan enzim K. So, soalan ni tanya, substrat P ni apa, enzim K ni apa? Cikgu suka kalau cikgu jumpa soalan, cikgu akan cuba fahamkan diagram dulu. Okay, so macam mana awak nak faham diagram ni? First thing first, awak tengok apakah hint yang dia bagi. So, dekat dalam ni, hint yang dia bagi ialah yang ini. Kenapa cikgu punya marker dah ke dalam?
Okey, cikgu letak dia tepi eh. Terima kasih kerana berkhidmat. Okey, kita ambil yang ini. Ha, okey. So, kat sini him dia, dia tulis kat sini galaktosa. So, dalam kepala awak jumpa je laktosa, galaktosa, glukosa. Itu semua merupakan kumpulan karbohidrat. Okey, so kalau dekat sini galaktosa, okey, automatically terus letak dalam kepala galaktosa merupakan kumpulan monosakarida. Okey, ingat tak dulu-dulu punya FB live cikgu cerita tentang glufrugal? Ha, ingat lagi tak tentang cikgu punya glufrugal untuk mono? So, gal tu ialah galaktosa. So, galaktosa ialah kumpulan monosakarida. Cikgu, kalau sini galaktosa dia kahwin dengan siapa ni cikgu ni? Sama ni cikgu. Automatically, kalau katakanlah sebelah galaktosa ni ada tempat kosong macam ni, dia tak duduk sorang-sorang, bermaksud dia mesti kahwin dengan glukosa. Okay? So, cerita dia macam ni eh. Ingat cikgu, monosakarida. Okay, monosakarida. Lepas tu kalau cikgu jenis cikgu suka listkan semua. Cikgu ada glu, fruit dan gal. Okay, so glu ni ialah glukosa, fruktosa, galaktosa. Okey, so daripada mono, satu molekul nak hasilkan, okey, nak hasilkan molekul kompleks. Okey, molekul kompleks maksud cikgu ialah disakarida, satu molekul mono tambah lagi satu molekul mono gabung, dia akan jadi disakarida. Okey, sebab disakarida dia ialah gabungan dua molekul mono. Okey? Okey, glukosa kahwin tiga. Betul, nanti glukosa kahwin dengan tiga-tiga ni. Gatal si glukosa ni. Okay, so okay, so kalau poli cikgu, poli macam mana? Kalau awak belajar chemistry, awak tahu polymer. So polymer tu maksudnya rantaian, betul? So kalau cakap pasal sakarida-sakarida ni, polymer tu merujuk kepada rantaian monosakarida. Contoh, glukosa tambah glukosa tambah glukosa tambah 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 tambah, tambah. Jadi poli, satu rantaian panjang. Kalau disakarida tadi, cikgu ambil satu je glukosa, tambah lagi satu glukosa, kahwin. Dapat disakarida. Glukosa tambah dengan fruktosa, kahwin. Dapat sukrosa. Glukosa kahwin dengan galaktosa, kahwin pula. Glukosa ambil galaktosa, kahwin. Dapat laktosa. Macam tu, faham ya? Okay, so glukosa, okay, glukosa tambah dengan glukosa, yang ini pun tambah glu, yang ini tambah glu, automatically awak akan dapat kumpulan disakarida. Good luck Siti Tika, wish me good luck for this Monday exam. Of course you gonna do your best. Cikgu doakan insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Okay, alright. So cikgu dah bagi hint kat sini, glu tambah glu, glu tambah glu, awak akan hasilkan kumpulan disakarida. Okey, fruktosa tambah glukosa dapat sukrosa. Galaktosa tambah glukosa dapat laktosa. So cuba awak letak dia dekat atas ni. Yang mana satu ada galaktosa? Cikgu, saya nampak. Ha, cikgu cuba label sikit cikgu. Yang ini satu, yang ini dua, yang ini tiga. Ha, saya nampak yang nombor tiga tu cikgu. Nombor tiga tu. Okey, so nombor tiga kenapa? Ha, nombor tiga tu ada galaktosa kat sini. So betul tak cikgu, kalau saya teka L tu sebenarnya glukosa? Betul, bijaklah korang. Cikgu nak bagi smiley sikit. Okay, so dekat dekat sini kita dah tahu yang ini merupakan glukosa. Okay, so glukosa dengan galaktosa, kalau diorang bergabung, dia akan hasilkan satu molekul kompleks. Okay, so dua ni, okay, dia akan hasilkan kumpulan kumpulan laktosa. Sebab glu tambah dengan gal, dia akan dapat maltosa, laktosa. Belik-belik dah lidah cikgu, ya? Okay, so cikgu dah cakap laktosa tu kumpulan yang besar. Cuba tengok diagram ni. Yang ini berpecah, yang ini bersambung. Logik tak kalau cikgu cakap substrate P ni sebenarnya laktosa? Ha, betul. Takkanlah cikgu tipu. Mestilah cikgu tak tipu awak. Kat sini nama dia
Laktosa. Boleh? Boleh. Okey, so kalau substrat P laktosa, enzim K jadi apa? Ingat tak tadi cikgu cakap? Kalau maltosa, enzim dia maltase. Kalau laktosa, enzim dia laktase. Bijaknya. Okey. Alright. So cikgu translate sikit ya. Okey, lactose. Yang ini lactase. Okey. So, soalan cepu mas yang seterusnya dia tanya, apakah proses J? Proses J. Ini proses J. Okey, macam mana cara nak baca diagram ni? Proses J. Okey, dia cakap dekat sini ada laktosa, substrat P laktosa. Okey, berlaku tindak balas, hasilkan dua molekul, dua simple molekul. Laktosa tambah air. Proses J dihasilkan dua simple molekul. So proses J ni apa? Ada dua je jawapan yang possible. Kondensasi atau hidrolisis. Boleh tak ramai-ramai komen sikit? Hidrolisis ke kondensasi? Kalau awak tengok video ni selepas cikgu habis live, cikgu nak awak pause kejap dekat sini. Lepas tu komen dulu kat bawah tu. Lepas tu tengok apa jawapan sebenar dia. Okay, boleh? Korang awesome, tahu. Okay, so proses J ni apa? Proses J tu apa? Komen sikit nak tengok, nak tengok siapa yang menjadi orang yang paling awal sekali respon dekat cikgu. Ke cikgu cakap seseorang ni? Proses J ni apa? Kondensasi atau hidrolisis? Izzuddin kata hidrolisis. Thank you, Izzuddin. Yes, jawapan dia ialah proses hidrolisis. Izzuddin ni memang power lah. Can read my mind. Okay, so ini ialah proses hidrolisis. Okay, cara cikgu ingat hidrolisis tu. Tengok ramai dah komen. Izuana hidrolisis, Iman Aiman hidrolisis, Esther hidrolisis, Rosyanti hidrolisis. Sebab ada water. Pandai Izzuddin. Great mind thinks alike. Yes, betul. Cara cikgu ingat macam ni tau. Okay. So, kalau substrat P tu, substrat, dia cakap substrat maksudnya bahan. Ni bahan, ini substrat. Ini produk. Okay, so apa-apa sahaja yang berada di sebelah kiri, okay, berada di sebelah kiri, dia akan jadi substrat ataupun bahan. Apa-apa yang berada di sebelah kanan dekat sini, selepas proses berlaku, dia akan jadi produk ataupun hasil. Okay? Alright. So, substrat, keyword dia cara cikgu ingat macam ni lah. Okay, so kalau katakanlah substrat tu dia dalam bentuk kompleks. Maksudnya, ada rantaian dekat situ. Dia tak duduk sorang-sorang. Kalau dia tak duduk sorang-sorang, ada rantaian, maksudnya dia akan jadi kompleks. Okay? So, dia menjalani satu proses. Okey, yang ini lupa pula. Ada air. Tambah air. Kemudian dia menghasilkan dua produk. Maksudnya dihasilkan simple molecule. So, cara cikgu ingat ialah sama ada kondensasi atau hidrolisis. Awak tahu. So, macam cikgu mana satu, hidrolisis ke kondensasi? Cara cikgu ingat ialah cikgu tahu dia hidrolisis dengan cara perkataan hidrolisis tu okey, yang hidro ni, cikgu pakai pen warna lain eh. So, yang hidro ni, okey, macam mana cikgu nak explain? Okey, so cikgu tahu dia ialah hidrolisis bila mana dalam satu tindak balas ni, ada air dekat sini. Ada air dekat sebelah kiri cikgu. Kiri cikgu ada air. So, kalau air dia mesti hidro. Okey, hidro. Lisis ni melambangkan pecah. So, lisis tu ataupun lysis melambangkan pecah. So, cikgu menggambarkan substrat yang besar ni, dia akan pecah. Dia akan pecah. Dengan adanya kehadiran air. So, ada air, pecah, maksudnya hidrolisis. Boleh pegang cikgu? Boleh pegang cikgu. Boleh faham apa yang cikgu cakap? So, macam nak tahu dia hidrolisis? Kalau dekat sini, dia punya substrat tu ialah kompleks molekul. Dia macam ni kan, kompleks molekul. Lepas tu cara cikgu ingat ialah dia ialah hidrolisis bila mana sini ada air, so automatically ada hidro.
dia mesti akan menjalani proses hydrolysis ni, maksudnya pecah. Maksudnya kita nak pecahkan substrate molecule ni. Ah, macam tu. So automatically, oh, dia akan menjalani hydrolysis. Make sense tak? Sebab selepas itu dia dah pecah dah. Tinggal dua molekul yang berbeza. Single molekul macam tu. Boleh eh? Boleh follow cikgu? Okay. Alright. So, kalau hydrolysis yang macam tu. Kalau kondensasi cikgu. Kalau kondensasi cikgu ingat dia buang air. Kondensasi buang air. Okay. Kalau kondensasi buang air. Apa maksud cikgu buang air? Contoh. Cikgu padam ni. Contoh. Buang air tu maksudnya ialah. Okey, kalau kondensasi buang air maksudnya ialah contoh cikgu letak kat sini glukosa tambah glukosa. Okey, so ini proses apa? Kejap eh, ni maltosa. Cara cikgu ingat ialah okey, cara cikgu ingat ialah yang pertama melalui perkataan kondensasi. Okey, melalui perkataan kondensasi. So, bila cikgu dengar je perkataan kondensasi membawa maksud ko. Cikgu nak menghasilkan molekul kompleks. Ko, molekul kompleks. So, maksudnya daripada simple molekul nak jadi molekul kompleks, dia mesti kena ko. Kondensasi. Okay, kondensasi. Lepas tu tadi cikgu cakap nak buang air. Kondensasi mesti buang air. Maksud cikgu buang air ialah kita nak hasilkan air. So, air akan ada kat belah sini. Boleh? So, bila hasilkan produk, air ni kita buanglah. Ha, macam tu. Boleh faham? Kalau hidrolisis tadi, kena ada air kat belah sini. Lepas tu, kita pecahkan molekul ni, baru dapat produk. Kalau untuk kondensasi, kita nak hasilkan yang kompleks. So, ambil ko kat depan ni, dapatlah molekul yang kompleks. Ha, begitu. Okey, boleh semua orang? Semua orang memang awesome tahu tu. Okey, cikgu padam yang ini kita pergi untuk seterusnya. Seterusnya kita cerita tentang only small amount of enzyme K. Enzyme K is needed in the reaction. Explain why. Dia kata hanya sedikit sahaja kuantiti enzyme diperlukan dalam tindak balas. Jelaskan mengapa. So dekat sini sebenarnya hint dia ialah dia nak tanya tentang cikgu pakai warna hijau lah. Oh, Allah Akbar. Tengok, Allah Akbar kat depan ni. Okay, so kat depan ni ialah dia nak tanya tentang ciri-ciri enzim. Okay, so apa yang awak kena cerita? Awak kena bagi tahu bahawasanya enzim. Okey, kenapa enzim K ni diperlukan sedikit sahaja? Sebab enzim melakukan okey proses tindak balas berbalik. Okey, enzim melakukan tindak balas berbalik. Bermaksud enzim tersebut dia tidak akan musnah dalam satu tindak balas. That's why disebabkan dia memandangkan dia tak musnah, membawa maksud once dia complete satu tindak balas, enzim yang sama boleh digunakan untuk memangkinkan another reaction. Okay, that's why dia perlukan dalam small amount sahaja. Okay, boleh, bisa. In terms of ayat, macam biasa cikgu nak awak cuba create your own sentence based on cikgu punya explanation. And feel free untuk PM cikgu dekat cikgu punya SOCMAT social media. Okay, boleh. Okay, so setakat itu sahaja untuk hari ini. Thank you so much sebab teman cikgu sepanjang live ni. Cikgu sangat hargai. So cikgu doakan semoga yang akan ambil exam ataupun apa-apa penilaian next week, cikgu doakan yang terbaik untuk awak. Don't worry, cikgu suka nak letakkan mindset macam ni. Okay, hanya exam SPM sahaja yang akan menentukan grade awak. Okay, so apa-apa sahaja penilaian, exam, ujian sebelum SPM, ambil semua penilaian, exam sebagainya sebelum SPM tu sebagai latihan
untuk awak tahu dekat bahagian mana awak kena improve lebih lagi. Supaya masa SPM nanti awak akan jadi super duper ready. Boleh? Sebab apa? Sebab cikgu tak nak awak rasa down kalau awak tengok markah exam, markah ujian dan sebagainya. Okay? So hold on my advice and cikgu doakan yang terbaik untuk awak semua. Sehingga kita berjumpa lagi. Happy weekend dan assalamualaikum. Selamat tengah hari. Bye-bye. Jangan lupa lunch. Okay, bye-bye.